Okay guys, jadi inilah dia guys. Sudah tanggal barang-barang ni guys. Sekarang ni kita nak kikih ring ni dulu lah mah. Pakai paint remover guys. Jom, tanggal tayar, kikih ring dulu guys. Arriba. Okay guys, ring kondisi okey lagi lah mah. Ni bekas angka tanggal tayar tadi mah. Selain daripada tu, tak ada lah mah. Okay, baru sudah sembuh ring ni. Sekarang ni nak sembuh balik lah mah. Dia nak spray ring tu mah. Ring baru lagi ni. Okay guys. Nanti basikal ni dengar cerita dia nak restore juga ni mah. Ni ring sabit V2 mah. Nak sembuh balik mah. Sekarang nak buang tu mah. Bearing-bearing semua ni, lepas tu nak kikis mah. Tu nak sembuh balik mah. Kita perlukan ini guys. Ini guys, paint remover guys. Acid guys, ketap pasir guys. Lepas tu buku besi guys. Jumpa lagi guys 2-3 jam kemudian guys. Tak pun besok guys. Okay guys, mula-mula guys. Special lah guys, tanggal kali ni guys. Paint remover ni mah. Ni pisau apa entah ni mah. Guys, buang ni. Ni guys. Oh, sikit kat dalam ni guys. Oh, guys. Ambil ni guys. Plus kiki guys. Tu biasalah mana-mana guys. Tengok tu guys. Kelihatan di situ tangga guys. Jadi biarlah dulu guys. Tak lama pun guys. Seminit macam tu guys. Gatal guys. Tadi guys. Setelah berapa minit mah? 2 minit macam tu lah mah. Kan bus ni mah tangga lah mah. So slow mah. Kalau yang sah tu pun dah tangga tu guys. Itulah guys, seterusnya guys. Ulang-ulang-ulang, korang ulang lah guys. Ni ramah kat sini guys. Semua ada guys. Kasiang. Okay guys. Okay guys. Yang ni setelah kita pergi mover mah, hasil macam ni lah mah. Tangga lacak tu mah. Terus sekarang ni mah lepas pergi mover mah, dia ada macam ke melekat-lekat tu. Pergi mover tu mah. Kalau kita tak buang mah, lendir-lendir pergi mover tu mah, bila kita sembuh mah, dia jadi macam tak kering mah. So sekarang ni mah, ni lah mah penyesalan dia mah. Sabun. Sabun di bilik mandi. Sabun. Yeah. Siang. Guys, guys. Wow. Kan nak sembuh mah. Ni lah spray-spray yang diperlukan tu guys. Okay guys, so sekarang ni mah nak sembuh ring ni mah. Kalau putih mah. Let's go, goncang dulu guys. Okay guys. Ring sudah gantung guys. Ini putih guys. Ada semut mah. Ada semut di sini. Agak manis mah ring ni mah. Okay mah. Semua layang saja dulu mah. Sikit saja mah. Okay guys, kali kedua guys. Cuaca agak berangin ni guys. Oh, nampak putih tu guys. Jangan sembuh sekaligus lalu mah. Angin guys. Okay guys, ni kali kedua tu guys. Dan nampak putih tu guys. Okay guys, gitulah seterusnya guys. Okay guys, sekarang nak sembuh piring ni mah. Sementara tunggu ring tu mah. Tak nak buang masa mah. Okay, siap guys.
Riba, riba. Dan jago, sang jago. Guys, kasih om. Oke guys, sebaiknya guys. Ni guys, piring sudah siap ni guys. Sekarang nak buat sesuatu lah mah. Nak bagi kosong mah. Owner nak buat corak ni mah. Petak hitam putih tu mah, dadu tu mah. Okey, barang-barang yang diperlukan mah. Pembaris guys. Marker pen mah guys. Pemenang guys. Okey guys. Biasa mah ada dua petak lah mah, petak besar tu mah atau petak kecil tu mah. Kecil macam ni mah. Yang besar macam ni mah. Okay guys, so sekarang dia nak yang kecil lah mah, yang ni mah. Okay guys, sekarang jom buat guys. Biasa guys, aku starting dari tengah ni mah. Garis lah mah. Tu akak membaris ni mah. Kalau dia melekat mah, kesat dan kain mah. Okay guys, itulah seterusnya guys. Pun ambil yang tengah ni. Contohlah guys, seterusnya guys. Tangan tak boleh ketar-ketar guys. Tangan kena steady guys. Macam itulah guys. Macam itulah guys. Tangan tak boleh ketar-ketar guys. Tangan kena steady guys. Satu guys. Sama juga kat sini mah. Ambil dari tengah mah, starting mah. Tangan tak boleh ketar-ketar guys. Ambil guys. Guys. Seterusnya sampai habis guys. Okay guys, untuk petak yang besar mah, petak hitam putih yang besar mah, korang dah boleh color mah. Tapi kalau nak buat corak kecil mah, korang kena ambil satu lagi mah. Macam tu lah guys. Hitam-hitam ni korang kesat lah mah. Nanti dia jangkit mah. Dah memang guys, kita buat dia guys. Kita buat dia guys, bukan dia buat kita guys. Okay guys, setelah habis dia jadi macam ni guys. Sepatu korang sebelah sini pula guys. Starting macam biasa lah guys, dari tengah guys. Dari mana pun. Okay guys, begitulah seterusnya sampai habis guys. Yang ni hitam lah. Satulah seterusnya lah, oh, color lah. Okay guys, jom sekarang ni mah. So sekarang ni mah kita nak clear lah mah. Oh okay guys, sekarang nak sembuh clear lah ni guys. Kasih om. Okay guys, clear guys. Supaya bila kotor tu mah boleh boleh lap lah mah. Okay guys, jadi ini dah dia mah. Ya, habis dah mah. Buat video, bising lah korang. Ini macam mana lah guys. Okay guys. Adios amigos. Okay guys, piring sudah siap ni guys. Piring pun sudah siap ni guys, Tu solitik mah, track dia tu mah. Buat siapa puas hati lah guys. So sekarang ni mah, simpang dulu lah mah. Kita buat fork dan lain-lain lagi mah, body. Okay guys, adios amigos. Kasih om. Bye bye.